Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan strategi terbaik bagi pihak kerajaan dalam menangani isu kesantunan berbahasa. Sebelum kita pergi lebih lanjut, izinkan saya untuk memperkenalkan ahli kumpulan. Yang pertama ialah Nurul Huda binti Muhammad. Yang kedua Nurul Nazira binti Nadiran. Seterusnya ialah Nurul Azra Dayana binti Ahmad Saini. Dan yang terakhir iaitu saya sendiri, Nurul Atira Nurul Ain binti Abdul Hakim. Baiklah, isu yang pertama ialah penggunaan bahasa kasar atau kesat. Ramai individu, khususnya dalam media sosial, menggunakan kata-kata kesat atau bahasa yang tidak sopan ketika berkomunikasi, terutamanya ketika berdebat atau menyuarakan pendapat tentang isu sensitif seperti politik, agama atau perkauman. Oleh itu, kerajaan memainkan peranan penting untuk menangani isu penggunaan bahasa kasar atau kesat dengan melaksanakan perundangan dan penguatkuasaan. Kerajaan boleh memperkenalkan atau memperkukuhkan undang-undang yang mengenakan hukuman terhadap individu yang menggunakan bahasa kesat di media sosial. Sebagai contoh, akta seperti Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 boleh digunakan untuk mengambil tindakan terhadap mereka yang menyebarkan kebencian atau fitnah melalui bahasa yang tidak sopan. Baiklah. Kita pergi pula kepada isu yang kedua, iaitu penggunaan bahasa slanga. Menurut Kamus Dewan, slanga ditakrifkan sebagai kata-kata yang bukan daripada golongan bahasa baku atau standard. Kata-kata slanga biasanya digunakan dalam komunikasi tidak formal dan tidak boleh digunakan dalam penulisan atau keadaan formal. Bahasa slanga juga sentiasa berubah-ubah mengikut tren semasa. Isu penggunaan bahasa slanga dalam kalangan rakyat Malaysia telah menjadi semakin membimbangkan apabila digunakan dalam situasi formal. Sebagai contoh, penggunaan bahasa slanga seperti korang, diorang serta kitorang dalam sesi temuduga yang seharusnya menggunakan bahasa yang formal dan sopan. Baiklah kita pergi pula kepada strategi yang boleh dilakukan oleh kerajaan. Kerajaan boleh melakukan penguatkuasaan dalam media dan iklan. Sebagai contoh, memberikan arahan kepada Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia (SKMM) untuk melakukan pemantauan dalam penggunaan bahasa, terutamanya dalam rancangan televisyen, media sosial dan lain-lain. Perkara ini dapat dilakukan dengan cara meluluskan skrip yang menggunakan bahasa Melayu dengan betul dan tepat supaya tidak diikut-ikut oleh generasi muda kerana mereka mudah terpengaruh. Selain itu, SKMM juga boleh menegur serta menapis kandungan yang menggunakan bahasa slanga secara melampau supaya keaslian bahasa Melayu dapat dipelihara dan tidak menjejaskan imej bahasa kebangsaan. Isu kesantunan berbahasa yang seterusnya ialah penggunaan bahasa singkatan atau bahasa rojak yang berlebihan. Bahasa singkatan merujuk kepada bentuk kata atau ayat yang dipendekkan seperti awak yang ditulis dengan hanya menggunakan huruf A, W, K dan tidak ditulis dengan hanya huruf X dan sebagainya. Bahasa rojak pula ialah gabungan dua atau lebih bahasa dalam satu ayat. Sebagai contoh, saya tak boleh join kelas today sebab ada meeting isu tersebut akan memberi kesan terhadap kehidupan seharian kita sebagai contoh dapat menghakis identiti bahasa kebangsaan, merosakkan struktur bahasa Melayu dan menunjukkan kekurangan sahsiah diri. Kesimpulannya, penggunaan bahasa singkatan atau bahasa rojak secara berlebihan boleh menjejaskan kecekapan berbahasa dan komunikasi yang efektif. Walaupun sesuai dalam konteks santai, penggunaannya perlu dikawal dan dielakkan dalam situasi formal. Strategi yang boleh dilakukan oleh pihak kerajaan ialah dengan menyediakan latihan dan bimbing, bimbingan untuk para guru. Guru perlu diberikan kursus atau latihan berkala berkaitan pengurusan komunikasi pelajar. Hal ini termasuk cara menangani pelajar yang bercakap menggunakan bahasa rojak dan bagaimana membina budaya komunikasi yang harmoni di dalam kelas. Dengan adanya latihan dan bimbingan yang mencukupi, guru akan lebih bersedia memainkan peranan penting dalam membentuk pelajar pelajar yang berdisiplin dan berbahasa sopan. Dengan adanya latihan latihan kepada para guru, dah, hal, hal ini dapat membimbing guru menjadi teladan bahasa dan dapat menjadikan guru dapat menangani pelajar bermasalah dengan bijak. Isu kesantunan berbahasa yang keseterusnya ialah penggunaan bahasa tidak sopan dalam urusan rasmi kerajaan. Terdapat penjawat awam atau agensi kerajaan yang menggunakan bahasa yang terlalu tegas, sinis atau kasar di dalam surat rasmi, borang dan kenyataan umum. Hal ini boleh menyebabkan rakyat terasa dihina atau hilang rasa hormat terhadap kerajaan, terutama apabila komunikasi itu berlaku dalam urusan rasmi. Hal ini boleh menjejaskan hubungan antara rakyat dan kerajaan serta memberi imej negatif kepada institusi awam. Oleh itu, strategi terbaik untuk menangani isu kesantunan berbahasa ialah kerajaan perlu menggubal kod etika komunikasi rasmi. Hal ini dikatakan demikian kerana kod etika komunikasi rasmi memerlukan semua penjawat awam menggunakan bahasa yang sopan, mesra dan profesional dalam komunikasi mereka. Kod ini akan memberi panduan dalam penulisan surat, kenyataan dan interaksi lisan. Pemantauan dan latihan secara berkala perlu dilaksanakan untuk memastikan kod ini dipatuhi dengan tujuan untuk memastikan kerajaan sentiasa dilihat berhemah dan menghargai rakyat. Sekian sahaja pembentangan kumpulan kami. Sekian terima kasih.